Abai, ya. Saya nak tanya awak kan, awak suka pergi tempat yang macam mana? Saya suka pergi ke Gurun Sahara. Oh, saya pula suka melihat pantai yang indah. Saya suka pergi tu tempat tinggi. Tempat tinggi yang nyaman, yang banyak pokok-pokok. Oh, awak suka dengan tumbuh-tumbuhan lah? Ya. Apa yang menariknya, Ravi? Bermacam-macam pokok yang saya tak pernah lihat tau. Ada yang besar, ada yang kecil. Rumah mereka dikelilingi pokok-pokok yang sangat hijau. Kalau macam tu, awak rasa tempat tu di mana eh? Saya rasa di tempat tinggi lah. Mungkin dekat Cameron Highland. Betul lah. Mana awak tahu apa? Saya tahu. Saya tegak saja. Sebab saya pernah pergi ke Cameron Highland. Di sana memang banyak pokok-pokok yang semuanya cantik-cantik. Di Malaysia kan terdapat banyak jenis tumbuh-tumbuhan kan? Macam-macam rupa dan kegunaannya kan? Kita beruntung tau jadi rakyat Malaysia kerana masih banyak tumbuh-tumbuhan di negara kita ini. Dan banyak buah-buahan juga. Betul lah. Buah-buahan. Rasa lapar pula lah. Saya nak bagi makan lah. Saya pun. Apa dah awak ni? Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik. Kak Fira tahu tak kenapa tumbuh-tumbuhan perlu dijaga? Kenapa ya? Tumbuh-tumbuhan ni perlu dijaga kerana tumbuh-tumbuhan memberi sumber makanan kepada kita. Tumbuh-tumbuhan juga menjadi tempat tinggal kepada haiwan. Kita dapat kayu daripada tumbuh-tumbuhan untuk membuat perabot dan peralatan rumah. Akhir sekali, daripada kayu juga kita buat kertas. Wah, banyak sungguh kepentingan tumbuh-tumbuhan. Adik-adik jangan lupa sayangi tumbuh-tumbuhan. Okey, ini apa? Daun. Okey, cuba rasa daun. Apa rasanya? Kecil. Okey. Sekarang, ini apa? Ranting. Okey, cuba rasa ranting. Sekarang ini apa? Ini apa? Dahan. Cuba rasa dahan. Sekarang itu apa? Batang pokok. Sekarang mari kita ulang kaji. Manakah ranting? Betul. Manakah dahan? Pandai adik-adik. Manakah daun? Tepat sekali. Manakah batang? Manakah akar? Rabi, di rumah awak ada tumbuh-tumbuhan yang menarik tak? Ada. Bapa saya tanam itu pokok limau, mangga, pokok rambutan. Mak saya pula tanam itu pokok bunga melur. Banyak tau. Wah, tentu wangi rumah awak ya dengan bau bunga melur. Awak apa?
Bapa saya tanam pokok sawi dalam pasu bunga. Ha? Ha, bila pokok itu besar, ibu saya potong dan goreng buat sayur. Oh, baguslah macam tu. Masa ibu lekan dia tanam pokok tomato dalam pasu bunga. Ha, ayah saya pula dia tanam jamu dekat belakang rumah. Sebenarnya kita semua mesti tanam pokok-pokok untuk membantu sistem ekologi dan cuaca kita. Kalau tanam di tanah, akarnya akan menahan tanah dari runtuh atau bergerak bila hujan lebat. Betul. Kalau kita tanam pokok, pokok boleh membantu manusia mendapatkan oksigen. Sebab pokok boleh mengeluarkan oksigen. Betul. Kalau kita tanam pokok, pokok membantu manusia mendapatkan oksigen. Kerana pokok boleh keluarkan oksigen. Memang betul. Tapi kalau semua orang boleh berfikir macam kita, kan bagus? Betul lah, dan dunia pun akan gembira. Betul. Tengok-tengok ni, saya punya gambar ni. Canggihnya awak lukis pokok kan? Ini gambar bunga saya nak gantung di dinding rumah saya. Tentu cantik rumah awak kan? Mestilah. Kalau macam tu, saya pun nak lukis gambar pokok lah. Saya nak letak di rumah saya. Betul lah. Kita kena sedar kan tumbuh-tumbuhan ni semuanya memang penting untuk kita. Ya, betul. Penting untuk bumi kan? Ya. Kalau awak semua nak melukis kan, saya pun nak lukis. Saya nak balik rumah lah. Saya nak lukis di rumah saya. Gambar pokok. Baiklah adik-adik, Kak Fira harap adik-adik sudah mengetahui kepentingan menjaga tumbuh-tumbuhan dan mengetahui bahagian-bahagian tumbuhan. Kita jumpa lagi. Bye!